Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jawatan kuasa surau, para imam, bilal, muazzin, tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah yang dihormati sekalian. Mudah-mudahan kita berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala sentiasa insya-Allah. Hadirin yang dihormati sekalian, kita sambung daripada kuliah yang lalu pengajian kita kitab fiqh, dan malam ini sambungan daripada kuliah yang kita tawakuf, kita tangguh daripada pertemuan yang terakhir pada bulan lalu. Tajuk yang baru pada malam ini adalah sebagai ulang kaji perkara-perkara yang ibu ayah semua dah maklum dan dah tahu, cuma kita ulang siar, ulang ingat bila kita baca ni, jumpa tajuk tu untuk kita memperkemaskan lagi ingatan yang sedia ada itu. Iaitu bab yang berikutnya adalah nawaqidul wuduk, bab-bab yang membatalkan air semayang ataupun wuduk. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fi darainin amin ya rabbal alamin. Kata pengarang, nawaqidul wudu'i arba'a asya', perkara-perkara yang membatalkan air semayang kita, yang membatalkan wuduk kita, ada empat perkara. Arba'a asya', empat keadaan dan empat perkara. Al-awwal, yang pertama, al-kharij min ahadi sabilaini min kubulin aw duburin rihun aw ghairu illa maniyah. Yang pertama yang membatalkan wuduk kita, keluarnya sesuatu, kharij min ahadi sabilaini, keluar apa-apa sahaja sesuatu daripada salah satu jalan. Kubul iaitu kemaluan depan, dubur kemaluan belakang. Keluar apa-apa sahaja daripada salah satu jalan ini, seperti contoh angin awairuhu atau apa-apa sahaja yang kita akan lihat contohnya nanti, semua tu boleh menyebabkan batal air semayang kita. Dan dalam mazhab kita Syafi'i, ada pengecualian satu saja yang ianya tak termasuk dalam najis walaupun dia keluar daripada kemaluan, iaitu air mani. Kenapa yang demikian itu, kita akan lihat nanti penghuraian dan pendetilannya. Yang kedua, perkara yang membatalkan air semayang kita, membatalkan wuduk kita, zawalul aqli bin naumin aw ghairihi illa qa'idin mumakkinin maq'adatahu minal ard. Yang kedua yang membatalkan air semayang kita, zawalul aqli, hilang akal, kewarasan akal itu hilang. Apa makna akal itu kita akan tengok juga nanti. Seperti contoh bin naumin, dengan tidur. Bila tidur, kewarasan akal tak berfungsi dah, terselak kain, ngigau, buat sesuatu tak dikira. Antara keadaan yang hukum tak kira adalah orang yang tidur. Ani naim hatta yastayqidha, kata Nabi SAW, orang yang tidur sehingga dia bangun. So dia terbunuh orang dalam tidur, dia ambil pisau ngigau pergi bunuh orang. Benar, memang dia tak sedar, dia dengan Allah selesai, dia pergi ngigau cerai isteri dia, lafaz talak pada isteri dia. Tengok drama Melayu sebelum tidur, terlelap macam tu je, dia ngigau apa yang dia tengok dalam TV tu, iaitu babak cerai, scene cerai, dia keceraiannya isteri dia. Memang betul dia tak sedar pun, pada hukum tak terkena padanya kerana kewarasan akal tak berfungsi. Dan ada contoh-contoh lain, sawan, gila, mabuk, kena sihir, semua tu dia akan datang nanti contohnya. Illa, melainkan satu je, tidur yang tidak membatalkan wuduk berdasarkan kepada keadaan yang ditunjuk oleh
yang berlaku kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan tengok nanti dalilnya dan nasnya, iaitu tidur yang qa'idin mumakkinin maq'adatahu minal ard. Tidur yang dalam keadaan papan punggungnya sekata. Yang sekata tu macam mana? Yang tuan-tuan selalu tidur masa tengah kuliah, sila, dulu sila. Duduk menyandar ke dinding, angkat apa paha, peluk paha dengan apa panggil? Betih atau tak? Duduk macam tayat awal, tak boleh, dia terbuka papan punggung tu. Okey. Nanti ada pendidilannya. Cumanya yang kedua, apa sahaja yang menghilangkan kewarasan akal, tidur, pitam, nyanyuk, apa gila, sawan, ini semua boleh membatalkan air semayang tuan. Asalis, yang ketiga yang membatalkan air semayang kita, membatalkan wuduk kita, iltiqai basharatin rajulin wa mra'atin kabiraini ajnabiyina min ghairi ha'il, yaitu bersentuhan, iltiqai basharati, bersentuhan kulit siapa? Rajulin wa mra'atin, lelaki dan perempuan. Kabiraini, yang bagaimana? Yang dewasa, iaitu bagaimana ta'rifan, definasi dewasa. Kita lihat bermula daripada kanak-kanak yang mumayyiz, sudah ada hukumnya di situ. Bagaimana kalau tersentuh rambut isteri, tersentuh gigi isteri, tersentuh kuku isteri, adakah dia termasuk dalam kulit? Akan didetailkan. Lelaki dan perempuan yang dewasa yang bagaimana? Ajnabina, yang ajnabi, yang bukan mahram. Maknanya kita boleh kahwin dengan perempuan tu, lelaki tu, ghairi ha'il, yang tak berlapik persentuhan itu. Bersentuh lelaki perempuan yang kita boleh kahwin dengan dia, itu yang ketiga membatalkan air semayang. Ar-rabi', yang keempat yang membatalkan wuduk seseorang kita, masul kubulil adam au halqati duburihi bi batni arraha au butunil asabi', menyentuh masul kubulil adam, menyentuh kemaluan anak Adam, au halqati duburi, atau duburnya depan atau belakang, pergi pegang hak sendiri punya ke, hak orang punya ke. Tuan-tuan ada cucu, tuan-tuan ada anak baby, nak tukar lampin, tukar pampers, nak tukar sebab kencingnya banyak ataupun dah buang air besar, kita pun nak tukar pampers dia bagi dia selesa, tangan kita kena anu dia, kemaluan budak tu lah, bukan kemaluan sendiri, kemaluan orang ni, batal lah wuduk kita. Budak tu tak apalah, dia budak lagi, ini hak orang tua ni. Ataupun contoh ekstrim sikit, Tok Imam pergi pegang anunya Tok Bilal, batal tak wuduk Tok Imam? Tok Imam dia tak pegang dia punya, dia pegang orang punya. Dan Tok Bilal batal tak? Dia tak pegang, orang pegang dia punya. Ini semua contoh dia doktor, bidan, contohlah bomba, bomba dia kena-kena ke dengan pegang eh? Ada masuk soal khabar? Sangkut zip, panggil bomba sangkut zip, zip sangkut kat anu itu. Takkan nak panggil polis, polis nak takkan nak tembak, tembak tentu. Maka dia pun panggil bomba, panggil bomba. Bukan saja selamat ular, selamat anu pun panggil bomba juga. Dah, tak tahu macam mana ni, tarik sakit, tolak sakit, ah sudah, tak apa lah, point dah, pegang orangnya tu. Haa tu, dia kita akan sampai tu. Menyentuh yang bagaimana? Bibab tu ni arwah dengan tapak tangan. Belakang tapak tangan ni tak termasuk lah. Ada satu orang pernah tanya saya, saya lupa kat mana lah. Orang lama lah ni, dia orang tua-tua lah, orang veteran. Dia kata kat saya, dia kata saya ni orang lama ni, saya tahu. Londeh habis lah. Sudah londeh apa? Orang tua-tua dia kata londeh habis lah. Dah tua dia semua londeh. Tak faham kat saya, kata londeh apa? Tak, saya ni orang tua semua londeh.
saya tak pakai underwear, dia kata. Oh, sudah. Betul? Anu saya tu terkena kat paha. Batal tak wuduk saya. Besar semua dia kena ke paha. Sentuh yang batal ni, sentuh dengan tapak. Bibatni arah dengan tapak tangan. Kalau sentuh bukan dengan tapak tangan, dengan siku. Dengan tapak kaki. Kalau sampai lah. Tak batal sebab dia hanya sentuh pada tapak. Bibatni arah abutni asabek. Ni tabung dua jari ni. Ha, tak nampak tu lah kata sentuh. Batal wuduk tu. Kalau ke tepi kita nampak belakang ni semua. Sentuh yang tidak membatalkan wuduk kerana tak termasuk dalam tapak. Tapak tangan. Okay. Kita pergi satu persatu. Untuk pendetilan kepada kepada matan ataupun sebab-sebab perkara yang membatalkan air sembahyang kita. Yang pertama tadi adalah al-kharij min ahadi sabilaini, yakni keluar sesuatu, apa-apa sahaja yang keluar melalui kemaluan kita, depan maupun belakang. Mudah ingat, apa-apa sahaja yang keluar kemaluan depan, kubul namanya, ataupun kemaluan belakang, dubur, semua apa saja dia membatalkan air sembahyang kita. Pengarang buat contoh seperti angin. Angin minimum tu, angin. Angin ni tuan-tuan, kadang-kadang dia keluar ke belakang. Bagi perempuan, ibu-ibu, kakak-kakak, wanita, kadang-kadang angin dia keluar ke, minta maaf eh, ke kemaluan depan. Hal lelaki tak tahu keluar tak ke kemaluan depan. Ada juga angin keluar ke tu. Oh, tak ada lah. Tapi hak perempuan memang ada, dan dia pun pernah tanya macam mana. Sama. Apa-apa sahaja yang keluar ke kemaluan depan maupun belakang, walaupun ianya angin, maka termasuk dalam perkara yang membatalkan sembahyang. Apalagi contoh air kencing, air wadi, air mazi, haid, keputihan. Ini contoh-contoh yang biasa. Air kencing, air wadi kerana kepenatan, air mazi kerana muqaddimah asyahwah, permulaan rasa syahwat, haid bagi wanita, keputihan bagi wanita. Atau pengarang buat contoh perkara-perkara yang nadir, seldom, jarang, tapi tak mustahil. Contoh apa keluar? Cacing. Batal wuduk. Walaupun cacing tu keluar, dia masuk balik, dia keluar ke tubuh, tak best lah, masuk balik. Batal juga wuduk dia sebab dia dah keluar melepasi batasan had dubur itu. Ataupun dia keluar tu batu, biji, biji apa? Biji guli ke? Biji apa ke? Tertelan sesuatu, pergi hospital, pergi klinik, ada benda yang boleh mencairkan dia bagi keluar, dia teran-teran dekat toilet tu, terkeluar guli, tup keluar. Ha, dia kata lega dah keluar daripada perut dia. Ha, batal wuduk juga. Apa-apa saja yang keluar melalui kubul dan dubur, semua itu membatalkan air sembahyang seseorang itu. Illa, melainkan satu saja yang keluar, yang pada hukumnya yang keluar tu tak dihukum najis. Semua keluar ni najis ni, kencing, apa-apa saja yang keluar, batu, guli, kena basuh dulu sebab najis tu keluar kot kemaluan tu. Illa, satu saja yang apabila ia keluar melalui laluan kubul dan dubur ni, kubul itu dia tak termasuk najis, iaitulah air mani. Dengan syarat air mani yang keluar itu tak menjadikan ia najis, dengan syarat dia keluar dengan didahului air, tanpa didahului oleh air mazi. Kerana air mazi itu maknanya apa? Muqaddimah asyahwah, permulaan dia rasa syahwat, gersang, keluar bendalir, cecair jernih, keluar dalam kemaluan yang tegang, permulaan pada rasa syahwat. Dia tak menyebab mandi wajib lagi sebab dia hadas kecil je, air mazi. Tapi selepas itu keluar air mani, bermula dengan air mazi dahulu, maka air mani tadi dihukum najis
kerana didahului oleh najis yang namanya air mazi. Tetapi andai kata, seperti contoh dia mimpi, tengah tidur dia termimpi, mimpi yang mendatangkan kegairahan nafsunya, sedar-sedar pakaiannya dah basah dah dengan air mani. Mimpi yang jarang didahului dengan air mazi pun, sebab dia mimpi terus-terus keluar air mani je. Maka ini yang dimaksudkan pakaian yang kena tu tak dikira najis, sebab dia tak didahului oleh air mazi. Tapi andai kata didahului oleh air mazi baru keluar air mani, air mani tadi dihukum najis kerana dia melalui najis yang namanya air mazi. Hadirin yang dihormati sekalian, kerana apa air mani itu tak dikira sebagai najis? Agak panjang pendetilannya, penjelasannya. Tetapi untuk kita faham perkara ini begini. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Yasin ayat 77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidakkah kamu manusia berfikir? Tidakkah kamu manusia berfikir merenung? Nak fikir apa? Bagaimana kami ciptakan kau? Bagaimana kami jadikan kau? Awalam yaral insanu anna khalaqnahu. Terjemahan mudahnya macam inilah. Korang ni, kamu ni pernah tak fikir macam mana aku jadikan kau? Nak bagi faham mudah tu lah. Allah tanya. Allah tanya bukan mana Allah tak tahu. Allah nak kita fikir. Macam cikgu-cikgu tanya anak murid. Cikgu tanya anak murid tu, cikgu tak tahu ke? Tak, dia nak test anak murid tu. Faham tak belajar ni? Satu dia buat ujian, dia test, dia tanya. Jangan anak murid kita tanya pula, cikgu tanya-tanya, cikgu tak tahu ke? Cikgu jawab sendiri je lah. Haa, jaya lah anak macam tu kalau jawab macam tu. Maka ada soalan ditanya bukan kerana tak tahu, kerana nak perli, kerana nak bagi orang tu fikir, atau sebahagiannya soalan memang kerana tak tahu. Okey. So dalam ayat itu Allah kata, awalam yaral insan wa anna khalaqnahu. Takkah kamu fikir? Tidakkah kamu merenung? Tak fikir ke? Tak renung ke? Fikir apa? Anna khalaqnahu. Pernah tak fikir bagaimana Allah mencipta kita? Bagaimana Allah menjadikan kita? Duk renung seorang-seorang, tengok diri kita. Allahu Akbar. Dalam badan kita satu je. Ni apa nama ni? Ibu jari. Tam. Ibu jari kan? Tuan-tuan pergi bank, nak buat keluar duit, duit banyak sangat. Tekan-tekan dekat apa? Alat dia tu. Oh, keluar data detail. Pegawai bank pun baca nama. Eh, dia sebut nama Haji A bin B. Duit dalam akaun tak ada kosong. Pak Haji ni kata, eh, nama saya bukan yang macam awak baca tu, nama saya lain. Silap tu. Duit lah akaun saya tak, semalam saya ada 10 juta. Contoh. Pernah tak jadi lagu tu tuan-tuan? Gigi scan jari sama dengan oleng. Hak jari ni pun kita tak pernah jumpa. Tak pernah lagi lah setakat ni dengar. Bagi katakan sama dengan maklumat tu dengan orang lain punya. Ibu jari ni pun dah menunjukkan Allahu Akbar, maha hebatnya Allah. Hidup. Tuan-tuan sekalian, mungkin ada yang hidup 60 tahun, 70 tahun, 50 tahun. Pengalaman hidup Allah bagi pinjam nyawa ni. Pernah tak tuan-tuan dalam hidup jumpa satu orang yang sama muka dengan tuan-tuan? Dia kata ada, kembar saya. Contoh. Kalau kata sama muka, tapi takdir sama tak? Apa bukti? Takdir yang ada sama ke tak? Belajar. Sama-sama tinggi ke? Ah, tak, kami dua-dua habis universiti. Okey, sama. Ada yang saya pernah jumpa, kembar habis universiti. Pasangan dia tak habis universiti pun. Mana tak sama? Eh, lagi tak sama, isteri diorang. Takkan isteri yang sama share? Ini kan muka, apatah lagi kalau yang tak kembar, tak ada muka sama macam kita. Nak tunjuk kata kehebatan Allah, kekuasaan Allah. Maka Allah tanya, pernah tak korang fikir ini macam mana aku jadikan kau? Allah tanya, pernah tak fikir macam mana kami jadikan kau? So Allah jawab apa? Anna khalaqnahu min nutfatin.
kami jadikan kau, kami cipta kau min nutfah. Apa makna nutfah? Cantuman air mani ibu bapa kita masing-masing. Dalam ayat yang lain, Allah menceritakan keadaan penciptaan manusia daripada air mani lelaki dan perempuan. Kata Allah, air mani yang berada dalam rahim wanita kemudian membentuk daging. Daripada daging tu dia membentuk tulang. Kata Allah, kemudian kulit dan daging tu diselaputi oleh kulit lain. Sampai masa, kata Allah, kami izinkan dia keluar daripada rahim maknya. Tuan-tuan yang saya hormati, ayat ini dibaca oleh Nabi SAW. Sedangkan Allah menceritakan, Allah menyebut kekasihnya Nabi kita SAW, satu orang yang ummiyun. Apa makna ummi? Allah takdirkan Nabi itu tidak boleh membaca dan menulis. Tetapi kenapa hikmah yang demikian Allah aturkan? Allah nak menyatakan bahawa Al-Quran yang disampaikan itu bukan rekaan, dibuat-buat oleh kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tara dalam keadaan orang tahu Nabi tak boleh baca, tak boleh tulis pun, ada sebahagian kecil di kalangan kafir menyatakan bahawa Quran itu direka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bagaimana ayat Quran 6000 lebih? Quran yang ada 6000 lebih ayat disampaikan oleh satu mulut manusia saja namanya Muhammad bin Abdullah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tak ada ayat melalui Saidina Abu Bakar. Tak ada ayat melalui Saidina Umar, walaupun mereka ni rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuburnya di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam bab wahyu, Jibril alaihi salam hanya menyampaikan kepada seorang manusia namanya Muhammad bin Abdullah, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalannya, 6000 lebih ayat Quran, umurnya dah 1400 tahun lebih, pernah tak sepanjang hidup tuan-tuan sekalian dengar pakar bahasa Arab, pakar grammar, dia kata, oh, dari segi ilmu bahasa, baris yang dibaca ni silap, grammarnya silap. Pernah tak dengar? Kita tak pernah dengar. Tapi macam mana ayat yang disampaikan oleh satu orang yang tidak reti membaca, tapi tidak ada satu kesilapan pun, sehingga hari ini tak dengar? Dari segi bahasa, dari segi sejarah, dari segi sains. Tuan-tuan, berapa ramai saintis yang masuk Islam kerana kajian mereka. Mereka kaji satu perkara, contoh bab kelahiran yang kita cerita ni, sperma, ovum, kita belajar, anak tuan-tuan belajar di sekolah, di sekolah Quran lebih cerita awal daripada daripada buku sekolah tu lagi. Soalannya, bagaimana seorang manusia yang tak reti baca dan menulis boleh mencerita keadaan kejadian manusia satu persatu? Sedangkan zaman Nabi bukan ada mikroskop. Tidaklah secanggih macam mana hari ini alatnya. Tetapi bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam boleh mencerita detail? Penemuan sains baru jumpa. Baru lagi. Tapi bila diteli dengan agama Islam dalam Quran, Quran lebih awal cerita. Orang bukan Islam mengkaji. Dan kalau tuan-tuan Google, ada sebahagian ramai mereka ni memeluk Islam, menganut Islam, kerana mereka dapat keimanan itu melalui kajian-kajian mereka. Mereka kata, bagaimana satu orang yang tidak boleh membaca dan menulis menceritakan satu benda yang kami baru jumpa, saintis baru jumpa, kami baru kaji, baru jumpa. Sedangkan Nabi kepada umat Islam ni, Nabi Muhammad SAW sudah bicaranya 1400 tahun dulu lagi dah. Maka bila mereka meneliti yang demikian, bahawa orang Islam beriman bahawa Al-Quran itu bukan direka oleh Nabi SAW, tetapi ianya kalam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tak silap, sebab itu tak salah. Sebab itu fakta yang datang, penemuan-penemuan yang baru jumpa, semuanya mengesahkan apa yang Quran dah cerita 1000 tahun lebih dah. Maka sebahagian mereka beriman dengan Allah, beriman dengan Islam daripada kajian dan penemuan-penemuan mereka itu. Hadirin yang dihormati, apa nak kait dengan cerita ni? Nak kaitnya apa? Air mani itu Allah sebut dalam Quran, asal kejadian, kejadian kita semua. Siapa pun kita hari ini, kaya mana pun, besar mana pun kedudukan, asal kita daripada titisan air mani ibu dan bapa kita. Allah sebut macam tu.
Hadirin yang dihormati sekalian, Allah berfirman dalam ayat yang lain tentang manusia, wa karramna bani Adam. Allah menyatakan Allah memuliakan anak Adam. Anak Adam kita manusia. Kenapa Allah muliakan? Kerana dalam banyak-banyak ciptaan yang Allah cipta, iaitu makhluk, hutan belantara, makhluk Allah. Boleh tak hutan tu hilang ataupun lenyap sekaligus? Boleh. Allah datangkan kebakaran yang besar, bersih, menjadi padang jarak, padang terkukuh, asalnya hutan. Tak masalah. Sebab bagaimana kalau kita YouTube search bila musim-musim panas yang boleh menyebabkan mudah terbakar, dan walaupun asalnya hutan tebal boleh menjadi hutan yang cerah kerana apa? Kebakaran yang berlaku. Poin yang nak sebut adalah memperlihatkan kepada Allah mencipta makhluknya, dan makhluknya yang Allah cipta baik hutan, hayawan, gunung ganang, apa jua, termasuk kita manusia, iaitu barang yang dicipta makhluknya. Tetapi kenapa dalam banyak-banyak penciptaan Allah yang Allah cipta, Allah kata aku muliakan anak Adam, iaitu kita? Allah tak kata kami muliakan gunung ganang, bukit pukau, sungai, laut. Tapi dalam Al-Quran Allah kata wa karramna bani Adam, kami muliakan anak Adam. Kerana apa? Kerana akal yang Allah kurniakan pada anak Adam ni. Kalau nak kira dengan makhluk yang lain, kita beza hanya pada akal. Kalau kata kita ada otak, hayawan pun ada otak. Tapi mereka, iaitu hayawan, tak dikurniakan akal. Apatah lagi gunung ganang, bukit bukau. Kerana akal yang Allah bagi inilah manusia tu diberi amanah untuk memimpin, mentadbir dunia ni. Kerana apa? Kerana akal yang Allah pinjamkan. Allah tak bagi pada kucing, Allah tak bagi pada harimau, singa, beruk, cimpanzi. Sebab apa? Allah tak bagi mereka menjadi hayawan, Allah tak bagi akal tu pada mereka. Kalau Allah bagi juga akal kat mereka, mungkin jawatan kuasa masjid ni atau surau ni, pengurusinya cimpanzi, timbalan dia katak, SU dia manusia, bendahari dia manusia, Tok Imam mungkin orang hutan. Dia terpelik benar. Kalau Allah bagi akal kat mereka, tak pelik. Kita yang beza dengan mereka, makhluk lain, bezanya pada akal. Itu je. Kalau nak kira otak, hayawan pun ada otak. Tapi bila ada akal, akal tu yang membezakan. Sebab tu Allah kata Allah memuliakan anak Adam. Apa bukti Allah muliakan? Dalam surah Al-Baqarah Allah kata apa? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Anak Adam yang kami muliakan ni sebab apa? Kami bagi dia akal, dan kerana akal yang kami bagi itulah mereka ni, manusia ni lah diberi amanah memimpin, mentadbir alam ni. Allah tak bagi kat makhluk lain. Maka sebab demikian itulah air mani yang asal kejadian manusia itu dimuliakan dengan maksud kata tidak, dia tak termasuk dalam najis. Itu sebab yang dihurai panjang lebar untuk kita memahami perkara ni. Hadirin yang dihormati sekalian, itu yang pertama. Yang kedua, perkara yang membatalkan wuduk, perkara yang membatalkan air semayang. Asani zawalul aqli bin naumin aw ghairihi illa qa'idin mumakkinin maq'adatahu minal ar. Yang kedua, perkara yang membatalkan wuduk adalah zawalul aqli, hilang akal. Kewarasan akal itu hilang dengan sebab tidur, pitam, sawan, gila, apa-apa saja, ataupun makan ubat, kena sihir, yang semua itu kewarasan akal hilang. Yang pertama, dikatakan hilang akal. Apa makna akal? Ain, qaf, lam. Akal. Apa makna akal dalam bahasa Arab? Akal itu maknanya pencegah. Dia kata akal tempat fikir ya? Tak, dalam bahasa Arab akal makna pencegah. Kerana berakallah kita, satu tutup kain, pakai baju elok-elok, sila elok-elok. Cuma kalau tak berakal, minta maaf macam orang gila, dia pakai kain tak? Dia tutup ranunya, dia ada malu tak? Dia boleh duduk bersila macam ni ke? Tidak. Kerana akal tu dah tak berfungsi. Kerana akal tu maknanya pencegah. Cegah buat benda-benda yang memalukan diri sendiri.
Akal tu maknanya pencegah dalam bahasa. Bila orang kena, mungkin tuan-tuan pernah tengok orang kena histeria, kena santau, sawan, mabuk, dia boleh duduk elok macam ni kah? Dia boleh cakap elok-elok kah? Pakaian dia kemas macam ni kah? Tidak. Terbuka sana, terbuka sini, panjat sana, cakap benda plek-plek. Kenapa jadi macam tu? Kerana akal yang mencegah benda tak elok tu tak boleh, dah tak ada dah. Hilang kewarasan akal. Maka benda-benda ni semua perkara yang termasuk dalam membatalkan air semayang. Kadang-kadang tuan-tuan, kita guna perkataan tu, kita macam faham lain, tapi makna bahasa lain. Kerana akal tadi dalam bahasa maknanya pencegah. Kalau akal dia berfungsi mencegah diri daripada buat benda yang tak elok. Sebab dia mencegah benda-benda yang tak patut dibuat. Sebab akal yang berfungsi. Makna akal itu adalah pencegah. Contoh, tadi saya tengok tabung tuan-tuan bergerak kan. Tam tu, tam tu, kan. Bergerak tabung tu. Tabung tu dia minta apa tuan-tuan? Dia minta apa tuan-tuan? Minta, dia suruh sedekah lah. Orang kita sebut, sedekah. Bukan suruh tengok saja tabung tu, dia suruh sedekah. Sedekah tu makna apa? Mana bagi, eh? Bagi duit, eh? Sedekah, sedekah. Bagi duit, sedekah tu. Sedekah makanan ke, sedekah apa, sedekah. Tapi pada bahasa, sedekah tu bukan makna bagi. Eh, kan sedekah. Sedekah duit, bagi duit, sedekah duit raya, bagi duit raya. Tapi pada bahasa, sedekah bukan makna bagi. Macam akal. Jadilah kita nampak akal ni tempat untuk fikir. Sedangkan akal tu maknanya pencegah. Jauh makna yang kita faham. Tapi ada kaitan. Dan sedekah tu makna apa? Dalam bahasa Arab, sedekah tu maknanya sedekah-sedekah yang tabung tu lalu tuan-tuan sedekah duit tu, dari segi bahasa maknanya benar. Benar-benar. Membenarkan. Eh, jauh benar lah. Apa kena-kena sedekah duit dengan membenarkan? Okey tuan-tuan, Saidina Abu Bakar. Title Saidina Abu Bakar apa? As-Siddiq. As-Siddiq ni apa, apa makna dia? Benar, membenarkan. Kenapa dia dapat title membenarkan? Bermula daripada Isra' dan Mi'raj. Balik daripada Palestin, balik daripada Al-Aqsa, balik daripada menerima perintah solat. Abu Jahal dan koncohnya, Arab Quraisy, kolok pemain Nabi SAW dan umat Islam. Oh gila dah. Pi minal Masjidil Haram, minal Masjidil Al-Aqsa, dari Mekah pi Palestin, naik ke langit pula, balik-balik sebelum subuh. Ah, dia kata gila dah, gila dah. Tapi Sayyidina Abu Bakar kata kalau itu keluar daripada mulut Nabi SAW, dia benarkan, dia kata tak, dia percaya. So dapat gelaran itu As-Siddiq. So As-Siddiq tu maknanya apa? Membenarkan. Apa kena mengenai sedekah dengan membenarkan pula? Kerana orang yang bersedekah adalah orang yang membenarkan janji Allah. Orang yang membenarkan janji Nabi. Duit yang ada dalam poket ni tuan, bukan senang nak keluar. Itu sebab tu dia keluar, dia tengok dulu, biru ke merah ke hijau ke biru tua. Dia tengok dulu, eh, bukan senang-senang. Tersilap bagi, tuntut balik tabung. Terlepas duit merah, nak bagi duit biru tadi, main balik tu. Contoh. Tapi kenapa tuan-tuan berani keluarkan duit juga, keluarkan juga sedekah? Kalau memahami makna sedekah adalah dia membenarkan janji Allah. Allah janji apa? Dalam Quran, antaranya surah Saba, Allah kata, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Allah berjanji dalam surah Saba, apa yang tuan-tuan belanjakan, yang tuan-tuan sedekahkan, Allah berjanji, "Fahuwa yukhlifuh." Aku balas balik. Aku ganti balik atas apa yang kau belanjakan tu. So, kita lagi. Tak takut, tak bimbang, aku bagi. Sebab apa? Allah dah janji nak bagi balik, nak pulang balik. So, dia membenarkan janji Allah. Dia tak takut. Dan dia membenarkan janji Nabi. Sebab tu sedekah tu makna membenarkan. Sadaqah. Sadaqah tu makna benar. Membenarkan janji Nabi pula. Kenapa? Kerana Nabi SAW kata, "Ma yanqusu malun min sadaqah." Takkan kurang. Takkan kurang harta orang bersedekah. Dia yakin dengan janji Nabi. Ah sudah. Dia belajar matematik. Dalam poket ada 5 ringgit, ada 10 ringgit. 5 ringgit 2 keping duit hijau. Tu macam Haji pegang tu. 5 ringgit, 5 ringgit duit hijau 2. Belajar matematik, kalau bagi 5 tinggal
Tinggal 5. Macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tak kurang? Ai pelik ni. Dah 10 bagi 5 tinggal 5 kan kurang, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata tak kurang. Ma yang kusumalun min sadaqah, takkan kurang. Hatta orang sedekah. Ai sudah aja, macam mana matematik Nabi sallallahu alaihi wasallam ni? Kerana kita pakai matematik itulah kita tak sampai nak kira. Tapi kita yakin dengan janji Nabi kita sedekah. Sebab Allah Nabi kata takkan kurang dan Allah kata Allah balas balik. Kena faham. Dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, antara takdir, antara rukun iman adalah mengimani dengan takdir, qada dan qadar. Apa yang berlaku dalam hidup kita, kahwin dengan siapa, kematiannya, tinggal di mana, anak siapa, bangsa apa, apa yang berlaku, kul kullun min indillah, semua yang berlaku semua dari Allah. Kita tenang hidup ni sebab takdir tu Allah dah tentu dah. Hadirin yang dihormati, maka orang yang takdir yang Allah tentu pada kita ni, ada takdir yang namanya takdir muallaq, takdir yang masih tergantung. Contohnya takdirnya demam, sakit, contoh pergi klinik nak habis 100-200 bayar ubat, beli ubat, tapi the power sedekah, dengan sebab sedekah, dengan sebab amal soleh, dengan sebab doa, dengan sebab istighfar, dengan sebab selawat, apa dia kebaikan, Allah boleh batalkan takdir tadi. Mungkin pergi klinik habis 100-200, tapi berkat bersedekah, berkat tolong orang, berkat kebaikan-kebaikan yang dilakukan, takdir yang tergantung tadi boleh Allah batalkan. Sebab tu Nabi kata takkan kurang. Takdirnya kamu nak kena habis 200, tapi dengan sebab kamu tolong orang yang memerlukan tadi walaupun 5 ringgit, tapi kamu ikhlas sungguh, Allah batalkan yang habis 200 ganti dengan 5 ringgit tadi tu. Allahuakbar. Tu contoh. Nak pergi faham kata sebab tu matematik kita tak sama dengan apa disebut oleh Nabi SAW. Kena faham dalam keadaan begitu. Sebab rezeki ni bukan dengan bentuk wangit, dan pelbagai bentuk rezeki ni datang. Maka hadirin yang dihormati sekalian, sebab tu bila orang bersedekah, dia membenarkan janji Nabi, dia membenarkan janji Allah. Sebab tu dia tak takut. Sebab tu kalau kita faham balik, kan sedekah tu mana bagi, tapi bila pergi kepada makna bahasa Arab, lain terus. Sama juga makna akal tadi. Faham kata akal ni benda fikir, tak boleh fikir makna akal tak berfungsi. Tapi pada bahasa, akal ni makna pencegah. Kalau akal tu berfungsi, dia mencegah tuan-tuan buka aurat, dia cegah tuan-tuan selak kain, dia cegah tuan-tuan sembang merapu, dia cegah tuan-tuan duk buat benda bukan. Sebab apa? Akal berfungsi. Tapi kalau akal tak berfungsi, tuan-tuan tidur tengok. Bangun-bangun ke 5 lah, terselak kain lah. Bila masa? Terselak. Cuba kena duduk saja, ada nak selak? Itu contoh. Bila ada keadaan demikian, kerana maknanya, hilang kewarasan akal seperti tidur, pitam, mabuk, gila, sawan, santau, sihir, makan ubat yang boleh memabukkan, menghilangkan ingatan, kewarasan akal, semua ni membatalkan air semayang. Yang pertama tadi, keluar apa-apa daripada kemaluan ya. Yang kedua, apa saja menghilangkan kewarasan akal, fungsinya akan hilang. Tidur, pitam, gila, semua membatalkan wuduk. Kecuali satu saja, tidur yang dalam keadaan papan punggungnya sekata, yang tidak membatalkan wuduk, iaitu tidur dalam keadaan duduk yang bersila. Bersila yang papan punggungnya tak bergerak. Hadirin yang dihormati, ini berlaku, saya ringkaskan ni, masa kita dah apa suntuk dan insya dalam sahih, dalam apa hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, nak cerita kaitan dengan orang yang tertidur tapi tak batal wuduk ni. Kerana apa? Berlaku kepada di hadapan mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diceritakan, yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, dalam waktu Aisyah, macam inilah masa Aisyah ni, apabila dia qamat, siapa yang qamat? Tok Bilal qamat. Tuan-tuan ingat azan hak Bilal, nak bagi tahu waktu masuk. Qamat hak imam, imam beri green light, lampu hijau, baru Tok Bilal qamat. Itu yang Nabi SAW buat. Kita tak buat, kita ikut kepala Tok Bilal. Tok Bilal qamat. Kali Tok Imam tak ada. Sudah, mana Tok Imam? Mula dia nak bagi mic kat mana hak dedan dia. Haji lah, haji pakai jubah. Dia bagi kat orang pakai jubah. Dia kira jubah dia jadi imam. Janganlah, saya jubah ni, dia kata sebab jiran saya bawa balik Mekah. Okey, tu pakai jubah. Kau tak pakai t-shirt lah. Okey lah. Dia tengok janggut panjang sikit. Haji lah tengok janggut panjang ni, cara ni boleh jadi imam ni. Dia kata jangan ni, bukan kira janggut panjang. Aku sebab tak ada pisau cukur ni, kalau sebab cukur aku potong ni. Sebab tak ada nak beli tu yang panjang ni. Sudah. Main duk lawan nak tolak mic. Lah kali buang masanya dia. Sebab tu nak komat,
make sure, guarantee, pastikan imam dah bagi green light, maknanya imam dah bersedia untuk mengimamkan solat. Okey, tuan-tuan. Dan bila qomat? Yang afdalnya bangkit dan berdiri ketika qarqamatis salah. Qarqamatis salah. Itu adalah waktu yang paling afdal untuk bangkit ketika qomat. Untuk memenuhkan ruang-ruang saf. Nak bangkit awal boleh, nak bangkit lepas qomat pun boleh. Terpulanglah, tapi hak afdalnya ketika qarqamatis salah tu qarqamatis salah. Dia kata payah halam macam tu, nanti kalau tunggu qarqamatis salah, saf dah penuh. Nanti lambat tak dapat saf depan, tak dapat kelebihan saf depan. Kalau tahu nak dapat saf depan, mai awal duduklah depan terus. Dan duduk belakang buat apa? Jadi apa, hadirin dihormati sekalian, maka berlaku kepada Nabi SAW bila dah qomat isyak. Dah qomat isyak, mana dah nak buat saf dan nak solat dah ni. Tiba-tiba datang satu orang yang ada hajat dengan Nabi SAW. Zalhajah, dia ada hajat dengan Nabi SAW. Kena ingat, Nabi bukan saja ketua negara, tapi Nabi juga Nabi, dan Nabi itu juga ketua negara. Nabi satu bab, ketua negara satu bab. Di Madinah, maka ramai yang berhajat kepada ketua negara, ada urusan yang diselesaikan. Punyalah bagaimana akhlak Nabi SAW. Nabi meraihkan tadi orang dulu, Nabi pergi, sedangkan dah komat, dah buat saf. Aisyah tu waktunya panjang, disebut oleh ulama, sebab tu Nabi buat macam dulu, Nabi selesai masalah orang dulu. Sahabat yang dah buat saf ni, tunggulah Nabi nak solat, sampai sebahagian mereka duduk dalam keadaan sampai terlelap. Tunggu nak solat Aisyah ni, lamalah juga sampai terlelap. Bila Nabi SAW dah selesai urusan itu dengan orang tadi, Nabi balik, Nabi datang untuk mengimamkan solat. Sebahagian sahabat yang duduk tadi ni terlelap, terlena dah dalam keadaan duduk tu. Dan bila Nabi SAW sampai, mereka nak solat Isyak. Live depan mata Nabi SAW keadaan itu. Kalau benda tu salah, pasti wahyu akan turun untuk menegur mereka, untuk suruh pergi ambil air semayang dulu, ambil wuduk semula. Tapi keadaan itu tak berlaku, malah mereka terus solat dan Nabi memimpin mereka solat. Benda itu berlaku di hadapan mata Nabi SAW. Sebab itu Imam Syafi'i menyatakan bahawa tidur dalam keadaan papan punggung yang sekata tidak membatalkan wuduk. Kerana apa? Bila tuan-tuan duduk sekata macam tu, angin nak keluar tak boleh. Nak kentut macam mana? Kentut retak tile bawah tu. Kalau nak kentut, dia kena ejah lagi. Buat-buat ejah perut dia, ejah pinggang dia. Padahal buang angin tu. Oh, lenguh dia tu. Padahal dia buang angin tu. Sebab apa? Dia kena angkat sikit punggung. Alignment tu biar sengit sikit untuk membolehkan angin keluar. Sebab tu bila duduk dalam keadaan papan punggung yang sekata, Imam Syafi'i kata sangat suka untuk angin keluar. Sebab itulah yang dimaksudkan tidur dalam keadaan, terlelap dalam keadaan papan punggung yang sekata, itu saja yang tak membatalkan wuduk. Apa-apa jua yang menghilangkan kewarasan akal, semua itu membatalkan wuduk. So malam ni kita sempat bincang sedikit sebanyak dua perkara daripada empat perkara yang membatalkan wuduk. Saya rasa cukup sekadar itu dulu. Saya minta maaf banyak-banyak, terkasar bahasa, terlanjur kata-kata. Mudah-mudahan ada kebaikan, mudah-mudahan ada manfaat daripada pertemuan pada malam ni, insyaAllah. Saya minta maaf tersilap, tersalah dan sebagainya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa ibu bapa kami, ampunkanlah dosa seluruh kaum muslimin muslimat yang masih hidup ataupun yang telah pergi meninggalkan kami. Ya Allah, kurnialah kepada kami kefahaman agama yang baik. Kurnialah kepada kami kepandaian untuk kami mengetahui ilmu-Mu. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ya Allah, rezekikanlah kami dengan syurga Firdaus-Mu yang kami dimasukkan ke dalamnya tanpa hisab, tanpa azab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.